hari ini hari pertama sidang parlimen dan ianya merupakan sidang parlimen yang akan membincang dan membahas bajet untuk tahun depan. Bajet akan dibentangkan pada hari Jumaat ini. Hari ini bajet belum lagi dibentangkan, maka kita tak dapat membahas isi kandungan bajet itu lagi. Namun walaupun bajet masih belum dibentangkan dan perbahasan belum lagi cukup panas, ya, kerana dia panas bila bajet dibentang, ya. Ni bajet belum bentang, belum panas lagi. Tapi hari ini hari pertama sidang, Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Pandika Amin Mulia telah menghantar dua ahli parlimen daripada DAP keluar daripada dewan. Yang pertama, yang berhormat YB Lim, ya, yang daripada Segambut, ya, Lim Lim Eng, ya, kalau tak salah, ya. Yang kedua, YB ahli parlimen Pucuk Govindio Singh, ya. Dua-dua kita hantar keluar. Baru je mula berbahas apa punya jenis parlimen negara Malaysia ini, ya. Tuan-tuannya, pagi tadi kita berbahas tentang soal PAC, Parliamentary Select Committee, jawatan kuasa, ya, yang mengkaji tentang soal perbelanjaan yang 1MDB, ya. Dia dah tukar semua anggota dalam PAC, pengerusinya dilantik jadi menteri, anggota-anggotanya yang daripada BN dilantik jadi menteri dan timbalan menteri. Maka PAC tak boleh berfungsi. Kerana apa? Kerana menimbulkan banyak sangat persoalan tentang 1MDB. Maka cara Datuk Seri Najib Razak menanganinya ialah angkat naik jawatan. Pengerusi PAC jadi menteri. Yang berhormat Nur Jazlan, maka tiba-tiba PAC tak ada pengerusi, no chairman for the Parliamentary Select Committee. Bila tak ada pengerusi, maka jawatan kuasa tu tak dibenarkan untuk bersidang. Nak siasat tentang 1MDB, Tan Sri Pandika Speaker dia kata tak ada pengerusi, tak boleh bersidang. Maka pagi tadi kita bangun dan kita tanya Speaker, Puan Speaker, dalam standing order, dalam peraturan parlimen disebut kalau tak ada pengerusi, maka timbalan pengerusi boleh teruskan mesyuarat PAC, tak payah dihentikan mesyuarat, biar timbalan pengerusi ambil alih. Timbalan pengerusi boleh ganti pengerusi. Timbalan pengerusi itu ialah YB Kepung, ya, yang daripada DAP. YB siapa nama? Lupa lah. Tan Seng Yau, dia sebagai timbalan, sepatutnya dia jadi pengerusi, panggil PAC ke meeting. Tapi Speaker Dewan Rakyat kata tak boleh. Kita baca, we read the book, kita baca peraturan. Dalam peraturan tu kata bila pengerusi tak ada,
timbalan pengerusi boleh ambil alih dan jadi pengerusi. Kalau tak hadir pengerusi walau atas apa sebab sekalipun, for whatsoever reason, pengerusi tak hadir, timbalan pengerusi boleh ganti, boleh panggil mesyuarat TAC, boleh carry on the investigation siasatan ke atas 1MDB. Tapi Pandika kata, oh tak betul, itu tafsiran lain. Itu kalau pengerusi demam atau pengerusi nak datang tapi traffic jam. Tapi ini tak ada pengerusi, maka tak ada pengerusi, tak boleh bersidang. Inilah Malaysia tuan-tuan. Undang-undang ikut tafsiran sesuka hati. Mereka nak hentikan siasatan atas 1MDB. Betul tak betul tuan-tuan? Kerana mereka tahu ini merupakan penyelewengan dan salah guna kuasa kerajaan UMNO Barisan Nasional. Kalau PAC terus buat siasatan, maka sudah pasti Dato' Sri Najib akan dipersalahkan. Siapa boleh nafikan hari itu peguam negara dah kononnya dah keluar dah charge sheet, iaitu surat untuk nak dakwa Dato' Sri Najib. Tiba-tiba peguam negara ditukar. Betul tak betul? Timbalan Perdana Menteri tegur tentang 1MDB. Tiba-tiba timbalan Perdana Menteri pun dibuka. Inilah Malaysia. Ya, katanya demokrasi tetapi bertindak macam satu dictatorship. Diktator. Betul tak betul tuan-tuan? Kerajaan Malaysia sekarang ini satu diktator yang bernama Dato' Sri Najib Tun Razak. Dan itulah sebabnya kita kena berusaha untuk menukarkan kerajaan UMNO Barisan Nasional. Untuklah tukar kerajaan UMNO Barisan Nasional, mana-mana parti yang boleh melakukannya seorang diri. PAT tak boleh buat seorang-seorang, PKR tak boleh buat seorang-seorang. PAS walaupun anggap diri mereka yang terkuat, mereka pun tak boleh buat seorang-seorang. Betul tak betul? Dan oleh kerana tiba-tiba mereka dah tak berminat untuk bekerjasama dengan DAP, dan dengan itu juga takkan dapat kita teruskan Pakatan Rakyat, maka kami yang dulu merupakan pemimpin-pemimpin PAS, kami telah keluar daripada PAS. Kami bentuk parti yang baru yang bernama Parti Amanah Negara supaya bersama. Bersama dengan DAP, bersama dengan PKR, tubuh Pakatan Harapan supaya kita dapat kalahkan UMNO Barisan Nasional dalam pilihan raya yang akan datang. Betul tuan-tuan. Sekarang ini kita tidak sekuat, we are not as strong as far yet. Kita belum lagi. Tetapi saya nak beritahu pada tuan-tuan dan puan-puan, kita bentuk parti kita 25 hari bulan Ogos. Pada 16 hari bulan September, tak sampai 1 bulan, keahlian kita telah mencecah 30 ribu orang. Dan
itu selepas hanya sebulan setelah pelancaran keahlian yang telah kita terima permohonan yang sedang diproses adalah sebanyak 55,000 orang. Maknanya apa tuan-tuan? Maknanya rakyat inginkan perubahan. Mereka ingin melihat satu gabungan di antara parti PAP, PKR dan satu parti Islam. Kalau PAS tak nak, maka amanah negara akan bersama. Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena bekerjasama menangani masalah politik dan ekonomi negara. UMNO Barisan Nasional, bila dia dah tahu rakyat dah semakin tak sokong dia, dia menggunakan senjata dia yang paling berkesan. Senjata yang telah mereka gunakan untuk menukuhkan kedudukan mereka selama 50 tahun lebih, iaitu politik perkauman. Dan politik perkauman ini PKR tolak, PAP tolak, Amanah Negara tolak, dan dengan tiga-tiga parti ini kalau kita berganding bahu, saya yakin insya Allah kita akan dapat hadapi politik perkauman yang nak diusahakan oleh UMNO dan Barisan Nasional. Tetapi kita kena banyak bersabar. Macam kami keluar daripada PAS, tubuh parti baru, kami diserang bukan sekadar oleh UMNO Barisan Nasional, tapi kita juga diserang oleh PAS. Apa yang dulu yang UMNO serang kita, sekarang ni PAS pula dia serang kita. Kata gagal prinsip, tunduk pada DAP dan sebagainya. Tapi ini perkara biasa tuan-tuan. Kita bersabar, kita istiqamah, kita terus dengan usaha yang bersungguh-sungguh. Kita zahirkan persatuan kita, Melayu, India, Cina bersama untuk nak selamatkan Malaysia. InsyaAllah dalam masa setahun ataupun dua tahun, bila berlakunya pilihan raya, saya yakin rakyat Malaysia akan bersama dengan kita. Ya, kita kena sabar. Tuan-tuan dan puan-puan, UMNO Barisan Nasional sebenarnya they are running out of option. Dia dah tak ada banyak pilihan. Dia nak kata ekonomi okey, ekonomi okey, tapi akhirnya mahu tak mahu dia terpaksa naikkan tol. Dia terpaksa naikkan tol. Kalau dia duit ada, negara ni reserve-nya banyak, pendapatannya banyak, dia tak perlu naikkan tol. Tapi kalau dia tak naikkan tol, maka dia kena bayar kepada syarikat konsesi tol itu ganti rugi, pampasan. Kerana apa? Kerana dulu dia buat perjanjian dengan syarikat konsesi tol, dia guarantee, dia jamin pendapatan. Bila pendapatan itu tak capai, maka jumlah kekurangan itu kerajaan bayar. Dulu kerajaan ada duit, kerajaan boleh bayar. Sekarang ini kerajaan pendapatan semakin berkurangan. Harga minyak di pasaran antarabangsa dah turun, revenue dah kurang, maka kerajaan terpaksa naikkan harga tol supaya dia tak perlu gunakan duit kerajaan untuk bayar syarikat tol. Harga minyak pun dah naik, GST, kos kehidupan dah naik. Maka akhirnya tuan-tuan, bila dia ditegur tentang soal tol, apa jawab Najib? Dia kata tak naik harga tol tak dapat free. Yeah? Maknanya apa? Maknanya duit free tu duit kita, bukan duit yang datang daripada sumber lain, datang daripada poket kita. Dan perkara
ini dia akan terus lakukan. Akan naik lagi harga, akan naik lagi cukai, akan kurang lagi subsidi. Kerana kerajaan UMNO Barisan Nasional, kerajaan yang penuh rasuah dan penuh kebebasan. Oleh kerana ini, saya yakin rakyat akan bersama kita. Hanya kita kena bersabar dan bekerja keras. Kita semua akan menghadapi masalah kalau Malaysia ini ekonominya hancur. Melayu ke, China ke, India ke, ahli UMNO ke, ahli MCA ke, kalau ekonomi rosak, semua akan terpaksa tanggung. Dan ini semakin jelas. Maka teruskan usaha. Saya ucapkan tahniah kepada BAT di kawasan Kajang ini, Hulu Langat, Kajang ini. Teruskan usaha, insyaAllah kemenangan akan kita capai bersama. Dengan itu, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Wallahualam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.